dumb, bro. Roll up, roll up. Have fun, dear. Have fun, dear. Yeah. Huh? Yeah. Lee!
Woo! Congrats! Kedua! Musa lagi gila lah. Azan? Ya tu. Wah, penat. Kau ambil letih lah. Ya, nombor apa? Tak tahu, nombor 6 pun. 7-6 pun. Ya, banyak lah, betik. 7. Wah, penat sih. Podium. Let's go. Kau pun boleh kelang Azrul. Almost. Park tu. Good park tu. Ya tu. Nak sampai P7. Ya tu. Bapak ah. Oh, bro. Wah, eh. Nice battle. Nice. Oh, betul. Ha. Bad right your card? Ha? Very bad right? Very bad. You quite got accident lah. Ha? Accident? No. Quite got thrown. Oh. Nice one. Yup. Tapi bapak lah, P7 lah. P7 kan. Takut kan. Okay lah. 1.46. Sikit ke nak kerja depan. Tua.